Waalaikumsalam. Kamu ini cari siapa? Assalamualaikum Tok. Ni rumah Tok Merah ke? Takdelah, biasanya Tok Bomo kan dia tak rebut rumah-rumah macam apa lah. Biarkan dia ada rumah hutan ke, dekat kampung-kampung ke, dalam sawit ke. Tok ni pelik. Tok ni duduk dekat quarters. Quarters kerajaan pula tu. Tok modern sikit daripada orang lain. Tak macam orang lain. Tok ni kerja gomen. Sebelum tu, bulan lepas lagi Tok dah tahu apa hajat kau nak datang sini, kau tahu? Kau boleh baca kau ni bulan lepas Tok dah rasa, Tok, kau tahu tak? Tok dah tahu hajat saya dari bulan lepas lagi. Ya, Tok dah tahu dari bulan lepas lagi apa hajat kau. Hebat kan Tok? Hebat kan? Tok ni memang hebat lah. Tapi Tok kata rumah Tok duduk kuatir, tapi ni ada pokok-pokok Tok tanam ni, rumput semua ni. Sebelum tu, pokok-pokok ni Tok beli kat kedai RM2 je. Tampak sendiri je, bukannya Tok tanam. Kau jangan beritahu orang pula nanti, malu Tok nanti. Biasalah Tok, cakap lebih-lebih ke Tok Bomo ni, takut. Tok Bomo buat macam-macam kat kita kan, susah kita nanti tu. Kau nak pelik Tok lah tu, tentang-tentang rumah Tok dari kipas kecil je. Tok tengok kau tu berpeluh-peluh je sekali. Tok kata Tok tahu apa hajat saya datang ni. Kalau Tok tahu apa hajat saya sebenarnya, Tok tak ingat apa hajat kau. Tapi Tok ingat tadi. Kejap lah, bagi Tok tengok dulu apa hajat kau. Tok nak telik-telik sikit dalam air apa hajat kau sebenarnya. Sebelum tu, Tok nak tunjuk lah sikit kuasa yang Tok ada ya. Nak tunjuk sikit kepada kamu ya. Sekejap ya, Tok nak telik apa hajat kamu dalam air Tok ni. Tok nak bawa keluar periuk Tok satu. Besarnya periuk Tok ni. Periuk Nozza pula tu tak guna ni. Duduk kuatir nak telik air pun guna periuk ni. Memang Tok ni pelik lah. Tok mana tolong kau nanti. Tok tengok dalam air ni jap. Apa ajak kamu sebenarnya? Baik. Go away. Tok bagi dia tengok Tok. Apa yang Tok pelik tahu apa hajat kau kemari. Tok dah tahu dah hajat kau apa kemari. Kau pedak dengan benda ni kan sebenarnya. Betul tak? Tak cakap kan?